Oh my god, oh my god. Palingnya abang mati tu. Nak terbakar. Tak ada AW50. Tak ada lah, dia punya sniper dia pun tak ni sangat. Zone tau, kalau tengok game-game kan, kalau banding dengan JRP tu, memang akan kita JRP perfect lah, dia tu lah. Haa, JRP dia memang kira bagus lah. Habis perfect lah nak banding dengan ni, game yang bayar tu pun sebab sebab ni pun grafik dia tinggi. So, kena bayar lah. Anjuna masa bini hang beranak tu tak teruk kan? Dalam 15 minit, 20 minit lah. Lepas-lepas tu pun tak ni sangat kan? Jahit juga. Oh. Mesti lah kena jahit. Habis nak jat buka. Dan bini aku ni kan dia tak boleh nak gerak. Terpantas lah. Banyak jahit Mon? Aku tak tahu, aku tak tengok, tak mahu sakit tu. Aku tengok tu waktu kena jahit tu. Aku tak leh, dah habis tu dia kata kena keluar. Wah, bom mata, bom mata. Macam bini aku dia sakit, macam dia tidur tu kalau anak bangun nak menyusu tu dia macam pergerakan dia tak leh nak bangun terus lah. So aku nak kena bangun, angkat anak, bagi kat dia. Lepas tu aku tidur balik. Dia teriak lagi. Sekarang nyusu semua okey lah? Sekarang dah okey lah. Alhamdulillah. Nak pun nanti besar tu. Cuma tu lah, bini aku lah dia punya bekas jahitan tu. Sakit. Itu makan masa sikit tu. Tu aku alert. Mata, aku kena ni survive ni. Kena kena revive. Apa pula tembak aku? Aduh. Nak kena cam lah Juna. Tak happy rush. Agak happy main rush ni. Aku main camera. Rush pun camper. Main nak ni pun cloaker. Wajar kau. Kalau rush pun cloaker lah tu lah. kau jangan cakap aku macam tu. Aku main sniper sebab aku suka sniper, itu je. Kau tak ada cloaker itu lah. Apa ya? Oh, aku tengok spek laptop aku ni. HDD 1TB, FDD 16GB. Tapi tak ada pun 16GB, gila. HDD 1TB? Memang pun 1TB tapi dah habis lah. Kosak lah. Rogi game aku. Sampai 200-300GB game aku ambil kat kawan aku. Ada sniper mon? Ada sniper yang hantar? Alamak. Sebab ada 2 orang sniper. Sniper lah Juna. Aku i7 third generation. Lalu ni 6th generation. Bapa 3 generasi lah. Mana kata anak yang ketiga. Ni apa ni, bulan 3 ni aku dengar nak keluar baru ni. Yang apa ni? This generation punya yang lepas like i7 ke i8 ke tak tahu lah. Tak revive Mata. Tembak. Yang tu untuk apa Mata? Aku pun tak tahu lah. Skylake lah. Alan Walker lah. Itu dia punya nama lah aku. Dia punya generation. Oh macam sandwich, Android sandwich semua tu. Macam tu lah. Aku
tak cik. Kalau tahu itu pun macam kemahan aku. Oh ni i7 sekali kan cik. Oh macam tu. Orang yang tak tahu macam oh itu lah. Tu aku kan cari i7 tu kan. Dia kata boleh suruh ambil sekali-sekali aku tu. Pay mobo tu apa dia? Kalau mojo jujur aku tak apa apa ke. Motherboard. Oh motherboard. Aku dengar tak mobo tu aku nak tahu tau mojo. Mojo jujur aku tahu tau ni kata apa apa ke. Mojo jujur jujur. Stop. Mojo tahu apa? Tahu tak? Tak tahu. Hangga tengok cerita power buff ke? Hangga tengok apa buff ke? Hang tahu lah. Tapi yang penting aku ada seorang kawan nama dia Mata Sepak. Dia overclock main 4.7. Masa dia beranak atas laptop ke komputer. Memang dia naikkan jadi gaming ke dia tu. Han cakap dengan manager chef dia tak bagi minyak lah hang buat tu. Ini main. Kenapa kau sangkut? Mata? Kau sangkut? Mata? Juna lag lah. Biasa tu. Kau sangkut Mata? Tak, aku juga. Aku tengok kau sangkut lah. Hey Siri, you're calling early. Hey, okay, listen, something seriously messed up here. I think we have to leave town right now. What are you talking about? Can you pack your bag? The little green one, just whatever basics you need. Not too heavy. I'll pick you up in a minute. We need to move fast. Babe, what's going on? Look, we can't wait or we'll be stuck. They're locking the island down in an hour. Okay, I'll pack the bag. This is my lemon. Macam selama ni pink hijau. Ingatkan pink EM on tu 50 je. Berapa 300? Yang aku sembang dengan geng OLO tu kan. Clan OLO tu. Dia kata hantar mata dia guna unify sama dengan hang lah. Tapi dia satu map. Dia kata dia main game Rainbow Six Siege tapi ping dia hijau. Hijau. Terkejut aku. Ping dia hijau dia main Rainbow Six Siege. Mata cover daripada apa tu? Apa dah jap? Tunggu Juna. Dia kata dia tak boleh main ping tinggi, dia tak suka kata sebab kita dah bayar mahal tapi tak puas hati lah, macam tak memuaskan lah. Kenapa? Maksudnya dia kata tak boleh nak main game yang ping tinggi sebab macam internet pun kita dah bayar mahal. Dia kata main game ni bukannya tak tahu. Dia kata bukan internet tinggi, ping tinggi, internet laju. Dia kena ping. Dia based on ping. Ping, betul lah. Tu kalau nak based on ping, mesti lah based on internet juga. Server juga lah. Server game tu. Kalau server game tu dia ada yang dekat macam Southeast Asia, itu sedap lah jadi green ping. 10 Mac pun tak sedap lah. Tapi kalau kita 100 meg pun server dia jauh, kita tetap juga yellow ataupun red, tak dapat green. Tapi itu kalau 100 meg. Kalau 10 meg jauh lagi slow. Lagi slow. Macam tu jelah. Server lah, server.
internet kita slow. Lepas tu server jauh, so lagi slow lah macam tu. Tu lah ni macam mana nak pindah video sana ke macam mana? Ha, kita kena duduk negara dia orang, kena duduk EU lah. Tak apa, dua tahun depan dapat 50 meg lah, okey lah. Jom mata. Ha, jom. Pasal apa di Singapura lepa ada server Ubisoft tapi di Malaysia hak besar ni tak ada apa. Malaysia. Ada lah tapi Ubi di kayu. Kau Ubisoft. Ubi kayu. Ubi kentang. Ubi kentang. Yalah. Ang kecil Singapura tu tak ada server kat sana. Bukan macam tahu. Tapi ping, tapi kuning kok. Warning, hostile presence detected. Okay, gigi lah. Oh, cut the bullshit, huh? Nobody's here to help anyone. Hey, black card ada. Apa tu? MSR. MSR black card ada. Tak ada. Oh, tak ada, tak syok lah. Mata, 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 mata. Belakang cover ni. Weh, okay, 220 lah no. Maaf. Warning, hostile presence detected. German. Nothing found. Oh, ada, ada orang, ada orang. Hmm? Oh, ada orang. Yo. Slow. Kadang-kadang slow, kadang-kadang kuat. Aku nak start nak main Division tu sebab aku aku tengok dia punya trailer lah. Demo, demo. Yang orang punya tu. Demo dia lain tapi lain pula. Pegang kan. Demo game lah, gameplay. Sekejap, Gerak, gerak sini. Ya. Ke sini. Tak nampak orang tadi. Demo. Demo yang dia main tu macam untuk solo campaign. Macam Battlefield, macam Battlefield biasa. Faham tak? Macam game Battlefield tentu. Tapi jadi macam bila dah release, lain pula jadinya. Tapi best tu, kau kena main dulu. Tak boleh tengok gambaran luar. Just for the key. Kunci, sorry. Kat sini kunci dia. Kat atas. Naik tangga. Kunci pintu. Mak dia nak cari. Lemak mata macam dengar suara orang jahat ke. Mata so kunci pintu, tem. Eh, kan. Juna dah, ni buka pintu ni Juna. Sini. Ah, ni buka pintu ni. Kau dah ambil kunci belum? Belum. Tengah cari ni. Ni kat atas ni. Ya, aku ambil. Mana tempat aku nak naik ni, aku tengah fikir. Ni? Senang pula mata naik tu lah. Kata dia beranak atas komputer. Dah aku dah ambil dah.
Dia bonak-bonak tu model so main division lah. Tau. Dia belum division tu lepon pun duk cadang nak buat model tu dah keluar, dah tahu lah. Civilian secure. Ma, aku tengok cerita Assassin's Creed tu. Ha. Tak. Dia keluar tu Ubisoft. Ubisoft kayu. Dia keluar lebih kayu kan? Dia kan ada Ubi. Sekarang aku movie pun dah nak start ambil game lah. So, dia relate dengan game. Aku tengok tau dah tau, ni Assassin's Creed 3 ni tau. Betul lah sekali tu dia jumpa dengan dekat Lanun. Ni Assassin's Creed Black Flag ni. Yang keempat punya. Campur lah. Ada kawan tu, budak junior aku cakap tak best, cerita dia, ending tak best. Apa, ending dia sebab dia dia bunuh orang tu dalam dunia betul dengan geng-geng dia tu yang dijadikan hang kajian tu lepas bunuh. Lepas pergi bunuh orang tu ya, profesor tu. Yelah sebab Assassin's Creed tu kan lepas kan nak kena jaga keturunan tu kan. Approaching marked location. Tu nak tak nak lepas lepas akan jaga jugalah. This is Sparrow 3, over. We'll link up with you shortly. Itu lah dia, gerak dia. Aku link ski lah. Ski. Tuk kerja. Aku dekat hotel ni kerja. Oh. Kawan aku pun ada di hotel ni. Dia mah standby di hotel ni. Tapi aku, bos aku suruh main. Standby lah. Sebab manager tu suruh main tengok check wifi apa aku tak nak. Kalau pick up meluci nak check macam mana kalau ada guest complain tu wifi tak okey kan. Tapi ni tak tahu, aku main check yang tu lah dengan kawan aku. Besok lah kerja dengan orang kan. Bos aku pun kontrak bawa manager tu. Oh, aku kena revive. Macam troubleshoot lah. Dia tak troubleshoot sangat lah. Mata ada mana-mata? Aku belakang kau. Macam kawan aku dia kerja sini. Dah sulit tahu lah wifi. Apa AP kan? AP di kawasan ni dia tahu lah. Nombor-nombor bilik ni AP dah kat mana semua dia tahu. So dia tahu lah status AP kat sini yang mana okey, mana tak okey. Aku main ganti dah 2 bulan sekali. Mana aku tak tahu. Oh yang kena ganti tu ya sekali ya. Yang dia no. Huh? Aku ganti dia. Dia 2 bulan sekali cuti. 2 bulan? Dia kerja 2 bulan tu cuti 2 bulan? Cuti dah tak lah, 2 bulan cuti lah 8 hari. Oh, cuti panjang. Kerja lambat lah. Area secured. Hostiles neutralized. Nice shooting there. That was close. Good work there.